Okay, Assalamualaikum, bismillahirrahmanirrahim dan salam sejahtera kepada semua pelajar kimia tingkatan 4 dan tingkatan 5 So hari ni okay, kita nak ulang kaji, okay. kemungkinan adalah 1-2 soalan mengenai kadar tindak balas okay, Kadar tindak balas ni pernah, memang banyak kali dia akan keluar di dalam SPM Okay, banyak kali akan keluar di dalam SPM memang famous. Okay, this is the famous question. Okay, so uh, especially dalam Soalan esay. Tahun lepas dia keluar dalam soalan esay. Okay, kita lihat soalan yang pertama iaitu daripada Pahang. Okay, siapa yang dah jawab sila tanda guna pen. Okay, siapa yang tak jawab tuliskanlah jawapan di situ. Okay. Satu eksperimen dijalankan untuk mengkaji kadar tindak balas antara ketulan zinc dengan asid. Okey, so dia dah bagi tindak balas zinc dengan asid hidroklorik. Dia akan dapat zinc klorida dan hidrogen gas. Okey, nyatakan kadar, tindak, maksud kadar tindak balas dalam eksperimen. Kena ingat. Okey, ingat dan lihat. Dia cakap dalam eksperimen. Janganlah pula kamu mengambil. Okey, inisiatif dengan terus sahaja menulis maksud kadar tindak balas semata-mata. No, no, no. So, kamu perlu menulis mengikut kepada eksperimen ini. Okey, so kalau kamu lihatlah untuk eksperimen ini. So, kadar tindak balas itu dia akan meningkat. Ha, mestilah dia akan meningkat. Ha, so, apa yang akan hasil tindak balas dia? Hasil tindak balasnya adalah gas hidrogen. So, gas hidrogen mesti bila dia kata kadar tindak balas, ini bermaksud mestilah berkenaan dengan masa. Mesti berkenaan dengan masa. Okey, so kita lihat hasil. Kita lihat masa. So, apakah ayat yang perlu kita buat yang paling sesuai untuk kita buat untuk meaning. Okay, untuk maksud. So, ayat kamu adalah pertambahan. Apa bahan, apa hasil ketindak balas kamu? Gas, hidrogen. Pertambahan gas, hidrogen, per, ma, per, per, masa. Over masa, macam itulah. Per, masa. Okey, bahagikan masa. Okey, ataupun, okey, ingatkan, zinc ini akan semakin semakin berkurang. Apa yang berkurang? Yang berkurang adalah dia punya G sim. Kita boleh lihat ya kadar tindak balas ni dari segi dia punya penghasilan gas. Dari segi peng, Pengurangan, ah ha, pengurangan bahan tindak balas dia akan berkurang, berkurang, berkurang. Okey. So, di sini kamu boleh tulis pengurangan ataupun Uh, decrease. Decrease tu apa? Pengurangan lah. Okay, pengurangan jisim bagi zinc per unit masa. Okay, ingat. Apa yang cikgu nampak, kamu nampak kat sini, mesti buat per unit masa. Okay, per masa. Okay, per unit masa. Okey, kat sini tertinggal per unit masa. Sebab dia kata apa? Kada tindak balas. Okey, kalau dia kata kada tindak balas. Sekiranya kamu mengambil maksud hanya mengenai kada tindak balas, bukan based on the experiment, salahlah jawapan kamu. Okey, kalau pemeriksa nampak, kamu tidak mengaitkan mengenai Buh. gas hidrogen. Kamu tidak mengaitkan mengenai gis, uh, zinc ataupun zinc hilanglah markah kamu dekat situ. Okay. So, kita lihat kepada soalan yang seterusnya. Okay. From the graph. Mana graphnya, we? Ha, graph ni weh? Ah, graf kat sini. Okey. So, daripada graf di rajah 5. Okey. Tentukan kadar tindak balas pada 90 saat. Kadar tindak balas pada 90 saat. So, kadar tindak balas pada 90 saat adalah pada ketika itu kan? ah that is a instantaneous time okey ataupun pada sesuatu masa okey kita kalau soalan dekat sini dia kata average ataupun kadar tindak balas okey kadar tindak balas dia tak payah nak gunakan triangle apa tu cikgu triangle tak lupalah okey triangle tu adalah segi tiga yang kita mencarikan kecerunan okey kita nak carikan dia punya gradient ataupun kecerunan Daripada mana? Daripada graf. Okey, daripada graf. Okey, dia nak pada 90 saat. So, ketika 90 saat, berapakah kadar tindak balas? Okey, sekarang ni is based from your graf. Okey, dia adalah berdasarkan graf awak. Okey, sekarang saya nak ajar bagaimana nak buat graf. Ambil pembaris semua. Semua orang ambil pembaris. Pergi kepada muka surat 64. Okey. Dah ya? Okey. Ambil pembaris. Okey, Aina. Ambil pembaris, Aina. Okey, kemudian pembaris kamu itu mesti mengenai titik 90 darjah ini. Eh, 90 darjah. 90. Masa 90. Okey, so kamu punya pembaris dia akan sengit begini, betul? Ah, cikgu tak ada pembaris. Okey, pembaris kamu saya ingat. Pastikan dia kena dengan 90 darjah. Okey, 90 darjah. Cikgu, nak buat lukis nak besar mana cikgu? Kau lukislah sehingga kamu nampak dapat satu graf, satu triangle yang cantik molek. Hmm. Okey. So cikgu nak buat sampai sini. Okey, kan? Asalkan segitiga kamu itu adalah 90 darjah. Janganlah pula kamu buat macam ini. 90 darjah mana? 90 darjah. 90, masa 90 mana sini? Contoh buat macam ni. Cikgu, tapi saya kenakan juga cikgu dengan 90 darjah. Tak boleh. Dia mesti kenakan kepada curve dia. Apa tu curve? Rajah graf kamu. Mesti kena. Kena dan dia sentuh dengan curve ni. Nampak? Dia kena dengan kerf Kalau kamu buat sengit macam okay, ni Lepas tu kau buat segitiga kat sini, salah ya okay. Kenapa cikgu kata salah? Jawapan kamu akan dapat julat yang berbeza okay. Jawapan kamu akan dapat julat yang berbeza Jauh okay. Contohnya cikgu, saya tak nak buat yang itu Kalau saya nak buat um, Apa namanya uh, Tak nak kena kepada 90 darjah ha, Itu pun salah jugalah Okay, so apa cikgu cakap tadi? tip yang pertama cikgu kata apa tengok garisan biru cikgu ya mesti pembaris jangan pakai freehand pembaris mesti kena kepada waktu 90 dan dia mengenai curve ini graf ini Okay, sekarang semua lukis sekarang semua orang lukis sehingga kamu terima kamu mendapatkan titik yang cantik cikgu saya nak lukis sini ah ya, musuh sampai bawah boleh tak ada masalah sebab apa? Sebab gradient ataupun kecurunan lengkung ini adalah sama pada semua titik. Se, se apa pula? Okay, kalau dia mesti di antara 90. Jangan pula engkau buat dekat sini pula. Ha, so, salah lah. Dia tak kena 90. Dia kena mesti kena 90. Besar mana pun asalkan. Asalkan kamu kena, cikgu cakap apa tadi, kena dengan 90 dan curve itu. Okey, cari sekarang. Okey, sekarang semua orang carikan saya titik ini dan titik ini. Ha, okey dah dapat? Ha, bukan ikut pada graf saya, ikut kepada graf kamu. Okey, saya tak nak ikut graf saya. Graf kamu. Okey. Sekarang ni, okey, dah dapat, semua orang dah dapat masuk graf eh masuk, dah lukis ya. Cikgu, saya nak buat exactly macam cikgu? Boleh juga kalau kamu dapat. Ini bergantung kepada graf masing-masing. Contohlah. Okay, kamu lukis, lukis, lukis. lukis. Kamu punya lukis, graf kamu tu sengit bengit. Ha, inilah kesalahan pelajar yang mana bila sengit bengit itu mereka tidak akan dapat jawapan yang betul. Sebab itu, okay, when you draw your graph, your graph must be smooth. Mesti graf kamu smooth, cantik. Okay, kalau saya, saya suruh pelajar saya, kalau saya ajar matematik dulu, saya suruh pelajar saya lukis, dia ada yang apa pembaris yang boleh bengkak bengkok tu baris lah. Ataupun pembaris yang macam, mana pembaris aku? Ha, ni. Pembaris macam ni dia boleh bengkok kan? Kau bengkok kan? Kenakan setiap point tersebut. Senakan setiap point dia. Ha, tapi, kalau tangan kamu memang skill cantik buatlah. Okey. Kemudian panjang benur satu soalan cikgu ni. Okey, kemudian cari titik point ini. Okey, berapakah x dia? Berapakah y dia? Cikgu x tu apa? X tu ini nak masa. Y tu apa? Y tu adalah hidrogen gas punya volume kan? Okey, isi padu hidrogen gas. So berapa sini? Okey, ini berapa? Ini berapa? Kita okay. dapatkan point dia. Okey, kemudian point itu cari pula point ke hujung. Macam kamu buat matematik, carikan kecurunan. Ha, siapa yang tak reti nak buat ini? Ha, okey, matematik kamu. Astaghfirullahalazim. Apa nak jadi? Ha, gitu. Okey, this is a simple question. Okey, dia adalah soalan yang senang sangat. Okey. So, Dah dapat point ini dengan point ini nanti kamu tolakkanlah dia. Okay, so cikgu dapat dekat sini kalau ikut kepada graf cikgu ni, cikgu dapat seratus 100 seratus apa tu? Lima puluh eh tiga enam sembilan dua belas lima. Okay, seratus lima puluh dengan 40, 45. Okay, 45. So, here is 45. So, ia yang ini berapa dah? So, yang ini adalah 60 dan Y dia adalah 30. So nak dapatkan kadar tindak balas pada masa 90 okay, M sama dengan Y2 tolak Y1 bahagi X2 tolak X1 okay, Sekarang cari berdasarkan graf kamu Ikut kepada graf kamu ya Janganlah pula kamu tengok graf cikgu. Okay, so kalau cikgu calculate lah graf cikgu ni kan. So, Y2. Kamu tahu tak Y2 mana, X2 mana? So, yang hujung sini yang atas, ini X2, Y2. Yang bawah ini X1, Y1. Ini cikgu kata matematik. Okay, kalau tak pas juga matematik ni, tak tahulah koma. Kena masuk sekolah rendah balik. Okay, 45 30 bahagikan dengan Seratus lima puluh tolak enam puluh Where my calculator uh, Okay so kalau ikut kepada cikgu punya jawapan Empat puluh lima tolak tiga puluh Ikut kepada graf kamu ya Saya tahu tak ramai yang buat soalan ni sebenarnya Tak sempat kan Tiba-tiba cikgu Ziana dia nak buat sekelas lah pula Gatel betul no. Okay 60. puluh So lima belas bahagi sembilan puluh So saya dapat Kosong poin satu enam tujuh Sentimeter padu S negatif saya tu Okay, itu jawapan saya. Okay, itu jawapan saya. So, berapa jawapan kamu? Ah, ha, terpulang kepada kamu. Berapa jawapan kamu? Okay. So, kadang-kadang ada pelajar dia sampai sini je. 160 je dia buat. Ha, so, dia nak buat semini je. Ah, ha, kalau macam graf yang ini, kalau macam ini dia buat macam ini je. Ha, 160 kat sini berapa, point kat sini berapa. Ha, so dia akan kira yang ini. Ha, tapi saya tadi saya nak buat besar sampai kat sini. Ha, tapi saya punya ni mungkin tak exactly sebab saya tak pakai pembaris. Ha nampak tak? Ha yang ini saya hanya buat kepada mata kasar saja. Mungkin betul, mungkin tak betul. Ha sebab skema dekat sini dia bagi 0.242. Okey. Yang pertama di sini ada markah dia berapa? Okey, markahnya adalah Dua markah. Okey, markah dua markah tu bagaimana? Markah dua markah, you draw your triangle first. First mark. Kamu lukis, kamu punya gambar raja, segi tiga, satu markah. Kemudian kamu tuliskan dia punya, uh, apa namanya? Uh, calculation. Uh, so, calculation kamu berapa. So, terpulang kepada kamu berapa jawapan. Dan pastikan di sini unit kena ada. Okay, so soalan ini based for uh, from your graph. Okay, berdasarkan graph kamu. Okay, soalan nombor dua. Kadar tindak balas pada 60 dan saat di antara 60 saat dan 120 saat. Okay, for the, untuk point yang ini. Okay, untuk point yang ini, kamu hanya perlu ambil waktu pada 120 berapakah isi padu dia. Okey, mana nak? tututut so ini berapa is, uh, point dekat sini dengan 60 so berapa point dekat sini Okay, macam biasa tadi okay? isi padu bahagikan dengan masa okay? isi padu pada waktu 120 tolak dengan isi padu pada waktu 60 so isi padu pada waktu itu adalah 41 tengok pada graf masing-masing ya tolak 26 bahagikan dengan 120 tolak 60 so kamu akan dapat 0.25 cm padu s negatif 1. Okey, pastikan samalah. Ha, so kat sini cikgu dapat yang ini graf yang dekat sini 120 tadi 41. Ha, kat sini 41. Okey. Sebab dekat sini nilai dia 41 dengan 120. Okey. Dia nak enam puluh. Bukan sini ya. Enam puluh sini sayang. Enam puluh sini. Haa enam puluh sini. Bukan. Ini cikgu ambil triangle buat apa yang ini. So yang ini nilai dia adalah enam puluh dengan dua puluh enam. so betullah seratus dua puluh. Ya seratus dua puluh. Empat puluh satu. Seratus dua puluh ni bukan yang ini. Okey. So, yang ini. Okey, kalau untuk masa yang ini. So, berapakah isi padu pada seratus dua puluh? So, isi padu pada seratus dua puluh adalah empat. Isi padu empat puluh satu. So, cikgu puji ni terbaliklah. Seratus dua puluh dengan empat puluh satu. Okey, so. Empat puluh satu. Tolakkan dengan dua puluh enam. ...bahagikan dengan seratus dua puluh tolak enam puluh. poin point yang ini... ...dengan point yang ini. Banyak sangat pun pen dia. Okey, so ingat ya. Okey, beza. Beza. Okey, beza kalau soalan tu kada ...kadar tidak balas pada sembilan puluh saat. Yang ini kamu kena lukiskan dia punya segi tiga... ...carikan dia punya kecurunan. Kalau dia kata... ...kadar tidak balas purata kamu tolong cari point sahaja. Ha, carikan point sahaja. Yang ini, jawapan ini mesti tepat. Jawapan ini dia ada, dia punya julat dia berapa. Ha, yang ini julat dia ada sebab apa? Sebab kita lukiskan triangle. Jangan lari terlalu jauh lah. Okey. So, kita pergi faham tak? Okey, ada apa-apa soalan tak untuk mengira? Okey, saya ulang balik. Okey, untuk kadar tindak balas pada sesuatu masa, kamu cari kecerunan untuk satu triangle yang mana kecerunan itu kamu kena lukis. Kena dengan waktu yang ditetapkan. Okay. waktu yang ditetapkan adalah 90 saat. Kiranya ambil pembaris, pastikan kena dengan kamu punya graf. Okay, kamu boleh berhenti, kamu boleh besarkan, besar ke kecil ke graf kamu, Aa, Segi segitiga kamu terpulang kepada kamu. Okay. Okay. Kemudian untuk kadar tindak balas purata, pasti. Pastikan, okay, pastikan kamu ambil uh, isi padu pada waktu 120 dengan isi padu pada 60. Okey, yang ini adalah dia punya Y. Bahagikan dengan masa macam biasalah, masa 120 dengan 60. Okey, terangkan mengapa kadar tindak balas berkurang dengan masa. Dia kata, kenapa kadar tindak balas itu makin, makin berkurang dengan masa. Okey, ini disebabkan apa? Okey, kerana isi padu asid berkurang dengan masa. Okey. Apabila sesuatu kadar tindak balas itu berjalan, okay. isi padu asid pun akan semakin slow, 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 slow akan berkurang. Okay, itu kena ingat ya. Okey, kemudian kita pergi kepada soalan seterusnya. Lakarkan lengkung graf ke okay, mana dia kata satu eksperimen lain dijalankan dengan menggunakan serbuk zinc dan asid hidroklorik dengan kepekatan dan isi padu yang sama. Okey, untuk yang konstan, okey, pemboleh ubah yang konstan yang malar dekat ada sini adalah kepekatan dan isi padu. Apa yang dia manipulasikan adalah bentuk ataupun luas permukaan untuk zinc. Okey. So kamu dah belajar ada beberapa faktor untuk kadar tindak balas. Okey, size. Okey, size bahan tindak balas, kepekatan kadar tindak balas, mangkin dan suhu. Ha, so kena ingat ya. Okey, jadi sekarang dia menggunakan serbuk zinc. Okey. Bila dia menggunakan serbuk zinc, So, pastikan okay, serbuk zinc kamu Okay, berada dalam keadaan serbuk So, you know that Untuk serbuk, dia mesti kadar tindak balasnya lagi cepat So, ini bermaksud Okay, bila kamu lukis sahaja graf Okay, kadar tindak dia kamu lukis Sama macam ini Tapi, dia mesti di atas daripada dia Most deeper Most deeper tu maksudnya lagi lengkung dia Tapi, pastikan hujung dia kena sama ya Hujung dia kena sama Kenapa? Sebab isi padu dan kepekatan untuk kedua-dua set ini adalah sama. Dia tak ubah apa-apa. Dia malahkan. So, bila dia malahkan, so ini bermaksud, so nanti kamu kata, lukis cantik cantik ya. Kena smooth. Kena licin. So, kamu label lah. Ini set untuk set 2 yang menggunakan serbuk. So, bawah ini adalah set satu menggunakan ketulan. Ah ha, betul ke dia gunakan ketulan? Betul kan? Ya betul. Ketulan. Okey, ketulan sing. Okey, so understood? Okey, faham ke anak-anak semua? Okey, faham ya. Okey, kemudian pergi kepada Oh, bukan dekat sini lah weh Dekat sini, Astaghfirullahalazim Cikgu ingat kat situ mati-mati aku lukis kat situ Okey, so Bila dia suruh lukis kat sini So, lukis Okey, ini adalah set dua Cikgu ingat lukis kat situ, cikgu tak nampak uh, So, lukiskan lah okay. Pastikan yang ini graf kamu janganlah kekok-kekok Macam cikgu punya ni Tangan kamu kan lembut Kan Haa, ah, jarang basuh pinggan. Eh, taklah cikgu saya rajin basuh pinggan. Haa, ah, so cantik cantik ya. Okey, terangkan bagaimana lengkung dua diperolehi. Okey, so dekat sini set satu ni dia guna ketulan. Set dua ni dia pakai serbuk. Apa faktor sini ya? Ah? Apa faktor dia? Faktor dia adalah saiz. Okey, faktornya adalah saiz. So, kamu cakaplah tentang saiz. So, kamu cakap lah saiz so, zinc dalam set 2 lebih kecil. Okey. Isi padu dan kepekatan sama ke tak? Hmm? Bagi asid hidroklorik adalah sama. Okey. Isi padu dan kepekatan. Okay. isi padu dan kepekatan bagi asid hidrokloris sama. Kenapa dia kena explain macam itu? Sebab yang ini. Nampak tak cikgu buat constant? Untuk sizing, cikgu lukis dia most tipe lebih curun. Lebih curun tu maksudnya lebih atas berbanding dengan set satu. Untuk point yang nombor dua, cikgu nak cakap bahawa kenapa cikgu punya isi padu pada akhirnya adalah sama sebab isi padu dan kepekatan bagi asid hidroklorik adalah sama. Okey, ingat tau? Okey, kemudian. Okey, pergi kepada teacher Wana. Teacher Wana kata, pelajar semua hari ini kita akan menyediakan satu jak air panas dan satu jak air sejuk. Dua paket mengandungi 5 gram gula halus, dua biji cawan bersama sudu. Siapakah yang boleh menunjukkan kepada saya bagaimana kita nak siasat benda ni. So, bila dia kata nak siasat, maksudnya kamu kena buatkan kaedah. ataupun huraikan secara ringkas. Bagaimana okay, macam mana kamu nak kaji kadar ketelarutan gula. Ini tak silap saya. Yang ini soalan ni lebih kurang macam bab satu yang kamu belajar dalam apa namanya uh, intra, uh, pengenalan kimia. Ha, uh, so, huraikan. Cikgu satu maka, cikgu. Ha, uh, so, kamu buat sikit je lah. Ha, uh, buatlah. Masukkan 5 gram gula halus dalam air panas dan air sejuk di dalam dua cawan yang berbeza. Gula akan larut cepat di dalam air panas. Dah siap. Tapi satu markah kedekut kan? Patutnya dia paling kurang pun dia bagi dua markah ni. Hmm, kedekut-kedekut. So, paling kurang pun dua markah. Kalau saya lah. Kalau saya penggubah lah. Okay? Serahkan pemerhatian dan berdasar. Okay. Selalu soalan esay dia akan cakap macam ni. Berdasarkan teori pelanggaran. Okay. Kalau dia kata teori pelanggaran ni, kamu kena cakap tentang frekuensi. Okey, frekuensi pelanggaran macam mana? Okey, tinggi ke, rendah ke? Ha, tapi dekat sini oleh sebab yang ini simple saja, so kita hanya buat nama markah pun dua markah. So kamu cakap yang pertama, markah yang pertama kamu cakaplah. Ah, suhu di suhu tinggi. Suhu tinggi di dalam air panas. Hmm, kamu nak bagi tahu suhu tu tinggi dekat air panas. Kemudian kamu nak cakap dia buat dia kata teori pelanggaran kan? So zarah air mempunyai tenaga apa? Dia laju tu tenaga apa? Tenaga kinetik yang tinggi. Okey, tenaga kinetik yang tinggi. So, ini satu markah. Kamu bagi tahu mengenai faktor iaitu suhu lah. Okey, kemudian kamu kaitkan mengenai teori pelanggaran. So, kamu akan dapat satu lagi markah. Okey, so settle. Okey, settle. Okey. Ada yang tak faham, tolong angkat tangan. Ha, yang tak faham, tolong angkat tangan. Ha, raise your hand. Dekat sini kan ada raise your hand. Ha, okay. So, Alhamdulillah, kita ada 15 pelajar hari ni. Okay, jangan lupa ya anak-anak semua isikan kehadiran. Nanti Cuma cikgu, cikgu pun tak ada dah nampak kamu masuk apa ya. Okay. Soalan yang kedua. Okay, Terengganu 2017. Okay. Dua eksperimen telah dijalankan mengkaji faktor okay, mempengaruhi kadar tindak balas. So, apa beza eksperimen satu dengan eksperimen dua? Eksperimen satu, sekali lagi dia menggunakan ketulan. Eksperimen dua, dia menggunakan serbuk. Hmm, nampak lah faktor apa. So, ini adalah faktor size. Okey. Bahan dia sama, kepekatan dia sama, isi padu sama, suhu sama. So tak ada masalah. Okay, so kamu akan dapat, okay, so confirm lah yang dalam serbuk, kadar tindak balasnya adalah lebih tinggi. Okay, lagi cepat lah. Okay, maksudnya isi padu dia, okay, nanti kalau kamu lihat, dia lagi banyak lah, nampak ni? Tapi at the end of the experiment, dia punya eksperimen pada waktu yang ini, sama pada akhir-akhir. Kenapa? Sebab isi padu... Dan kepekatan untuk asid hidroklorik <coughs> adalah sama. Okey. Kemudian, nyatakan nama gas. Bila dah nampak logam. Bila dah nampak asid. Apa gas yang terhasil? Ha, ah, logam. Tidak balaskan asid. Mestilah gas yang terhasil adalah gas hidrogen. Okey. So, tulis kat sini, alamat pen ni pula. Okey, apalah. Gas hydrogen. Okey. Kalau dia tanya tentang gas, confirm dia akan tanya bagaimana kita nak mengesahkan gas tersebut. Ha, so, kita nak sahkan gas tersebut, ingat tak bab lapan. Bab lapan. Bab tujuh. Ha, bab tujuh ke bab enam? Bab enam. Okey, mengenai asid base dan uh, dan garam. Bagaimana kita nak uji hidrogen? Eh, tak silap saya kan? Masa pertama tingkatan satu pun dah ada belajar. Ha, tapi di sini bila dia kata cara untuk sahkan. Kamu kena betul-betul tuliskan dia punya kaedah. Okay, pertama masukkan. Kayu uji berbara ke Kayu uji menyala? Kayu uji apa? Menyala. Okey. Kat mana? Ke dalam tabung uji. Cikgu kena mention ke cikgu ini? Ya yang kena. Kamu kena cakap masukkan. Ah, ha, kalau macam gas karbon dioksida, alirkan. Ha, alirkan dengan apa? Air kapur. Alirkan gas yang terhasil ke dalam dengan menggunakan tiub penghantaran ke ke mana? air kapur. So, tapi ini adalah gas hidrogen. So, kamu hanya masukkan kayu uji menyala ke dalam tabung uji. Okay, kemudian apa pemerhatian yang kamu akan dapat? So, pemerhatian kamu akan dapat adalah bunyi pop terhasil. So, ini bermaksud, okay, kamu kena ada yang pertama apa? Mesti kena ada pemerhatian. Apa pemerhatian pula? Kaedah. Bawah bawah pemerhatian. Yang atas ni adalah kaedah ataupun prosedur. Ha kaedah ataupun prosedur. Okey. Yang bawah ni adalah kamu punya pemerhatian. Apa yang kamu nampak? Ingat ya. Dua markah ini adalah yang pertama kaedah, yang kedua adalah pemerhatian. Jangan silap. Okay, selalu dia akan keluar dalam bab get, bab garam pun dia akan keluar macam ini. Okey, untuk menentusahkan gas itu tersebut. Okey, kemudian, okey, merujuk kepada dia, hitungkan kadar tindak balas purata. Nampak? Purata. Bila dia kata purata, ini bermaksud kamu dapat daripada kamu punya dapatan hasil. Okey. So, bila dia kata purata, maksudnya kamu lihat. Okey, untuk tindak balas yang ini, dia stop dekat mana? Waktu ke berapa? Untuk eksperimen satu, dia stop kalau kamu lihat Isi padu dia, gas tersebut dia akan constant. Dia akan malah pada minit yang saat yang ke-140. Berbeza dengan eksperimen dua. Eksperimen dua dia akan stop. Ataupun kita nampak dia punya isi padu dia malah pada waktu ataupun pada masa 120. So, berbeza lah. Ah, ha, ini 35, ini pun 35. Tapi, dia punya isi padu tetap sah ma. Cuma yang berbeza adalah ma se. Okey. Cikgu tanya, cikgu jawab. Kamu tak nak jawab ke? Kamu ngantuk eh. So, 35 bahagikan dengan 140. So, kamu akan dapat 0.25. Mesti pastikan ada unit. Jawapan betul, unit, unit tak ada, salah. Okay, ingat. Cikgu, please lah cikgu. Jawapan saya ni betul cikgu. Unit dia tak ada, cikgu. Salah. Okay, sekian. Terima kasih. Cikgu tak akan bagi kompromi untuk ini. Okey, cikgu jaga betul ya. Cikgu tak akan bagi kompromi apa-apa ya. So, yang ini pun sama. 35 bahagi 120. Kamu akan dapat 0.29 cm saat negatif 1. Okey. So, kalau kamu lihat. Kamu dah boleh nampak lah. Mana satu kadar tindak balas yang cepat. Mana satu kadar tindak balas yang perlahan. So, kalau kamu lihat. Kadar tindak balas eksperimen 2 ni lagi ting gi berbanding eksperimen satu. Sebab eksperimen dua dia guna serbuk. Eksperimen satu dia gunakan ketulan. Okey. So. Oh dia suruh banding. Bila dia suruh banding kat sini buat macam cikgu cakap tadilah. Ha, kadar tindak balas. Tulis ya. Ataupun semak kalau dah siap ya. Eksperimen satu. Tak naklah. Saya nak buat eksperimen dua lah. Okey lebih tinggi daripada eksperimen satu. Okey. Kalau kalau tiada perbandingan di dalam kamu punya jawapan salah. Contoh, kamu cakap, kamu hanya kata kadar tindak balik eksperimen 2 lebih tinggi. Dah, stop. Betul ke salah? Ada perbandingan tak kat situ? Tak ada. So, salah lah. Okay, ingat tak? Salah. Ha. Kamu mesti bandingkan. Dia tak suruh bandingkan. So, you bandingkan lah. Kadar tindak balas untuk eksperimen 2 lebih tinggi berbanding eksperimen 1. Okey. Kemudian, dia suruh kamu terangkan merujuk kepada teori pelanggaran. So, untuk merujuk kepada teori pelanggaran ni, pastikan okay, kamu cakap tentang Uh, apa namanya cikgu cakap hari tu frekuensi pelanggaran frekuensi pelanggaran berkesan ha uh, kena cakap okey nampak dia ada tiga point tiga markah ini ingat tau okey tiga markah markah yang pertama kamu cakap dulu okey kamu cakap dulu faktor dia tadi apa saiz kan so you know that jumlah Aa, luas permukaan untuk eksperimen 2, zinc dia lebih besar berbanding dengan eksperimen 1. Ha, so, kamu cakap frekuensi. Okay, frekuensi pelanggaran di sini. Ha, sini cikgu nak terangkan. Key point dekat dia. Sebabnya, kalau tak ada perkataan tu salah. Okay, cikgu tuliskan ni eh. Okay, so kamu nak ceritakan. Dia kata B2 kan. So, dalam eksperimen 2. So, kamu tahu saiz dia serbuk. So, bila saiz dia adalah serbuk, so jumlah luas permukaan. Cikgu, boleh tak saya kata saiz? Boleh juga. Ha, luas permukaan. Zing Lebih besar okay, Yang ini satu point Okey, poin yang kedua sebab dia kata dirujuk kepada teori pelanggaran. Okey, yang ini tau. Poin yang ini sama seperti poin di dalam AC. Ha, nanti kamu tengok soalan AC. Sama je. Okey. So, frekuensi mesti ada perkataan ini. Poin yang kedua mesti ada perkataan frekuensi pelanggaran. Okey. Pelanggaran Okey. Oleh sebab dia suruh bandingkan. Ha, dia tak ada bandingkan. Terangkan jawapan anda. Okey, ha, terangkan jawapan anda. Dalam eksperimen 2, jumlah luas permukaan zinc lebih besar daripada eksperimen 1. Kamu bandingkan dia. Sebab dia suruh bandingkan mah. So, frekuensi pelanggaran antara atom zinc dan ion hidrogen. Cikgu, mana nak tahu yang ini cikgu yang ini. Zinc tindak balaskan dengan hidrokloric asid, kita akan dapat zinc klorida tambah H2. So, dekat sini, Okay, kalau saya nak tengok sini, di sini kalau kita buat uh, persamaan ion ya. Okay, sini zinc dengan klorida. Okay, zinc dengan klorida, zinc dengan hidrogen ion. Okey, di sini pelanggaran adalah di antara zinc dengan hidrogen ion iaitu HCl. Ha, okey. HCl tu maksudnya hidrogen ion. Okey, kena ingat ya, kena cakap ni yang ini. Ini kena cakap. Nah, ha, poin yang ini kena cakap. Kalau kamu tak cakap salah. Cikgu cakap betul ni. Ha, kalau kamu tak cakap salah. Okey, so frekuensi pelanggaran antara atom zinc dan ion hidrogen lebih tinggi dalam eksperimen 2 berbanding eksperimen 1. Okey. Next. Ini satu, ini dua. Okey, poin yang ketiga. Dah cakap tentang frekuensi pelanggaran, poin yang ketiga yang penting adalah frekuensi perlanggaran berkesan. Effective collision. Effective collision frequency. Ha, gitu dalam bahasa Inggerisnya. Iaitu frekuensi perlanggaran berkesan. Okey. Yang ini kamu boleh cakap antara zarah-zarah pun boleh. Ha, tak payah kamu cakap antara atom boleh juga. Okey, ataupun cikgu boleh tak cikgu cakap frekuensi pelanggaran berkesan antara atom zinc okey dengan uh, ion hidrogen lebih tinggi. Boleh cikgu? Ataupun cikgu saya nak cakap antara zarah-zarah boleh tak? Uh, so boleh juga between particles antara zarah-zarah. Point yang nombor tiga dia tak apa. Tapi point yang nombor dua kamu kena cakap di antara siapa? Atom zinc dan ion hidrogen. Okay. So lebih tinggi dalam eksperimen 2 daripada eksperimen 1. Cikgu kena kebandingkan. Ya sayang, kena bandingkan. Sebab disuruh bandingkan. Lagi-lagi kalau soalan esei. Okey, pelajar tingkatan 5 ingat tau. Okey. Kalau cikgu jumpa kesalahan dalam esei, kamu buat, kamu tak ada perkataan atom zinc dan ion hidrogen lebih tinggi, kamu tiada perbandingan. Salah. Contoh kamu buat macam ni je. Okey ya. Sayang tau. Sayang sangat markah macam ni. Frekuensi. Okay, contoh ya. Saya tanda, uh, saya tanda pelajar. Eh, pelajar X contohnya. Frekuensi pelanggaran antara atom zinc dan ion hidrogen lebih tinggi. Stop. Soalan di atas dia kata perbandingan. So you must be compare. Kamu mesti bandingkan. Dalam eksperimen 2 berbanding eksperimen 1. Sama juga dengan poin nombor 1 point nombor satu pun kena compare. And also for the point three. Point nombor tiga ni pun kamu kena compare. Kena juga. Kena ya. Ah, ha, kalau kamu tak compare, just contohnya. Frekuensi pelanggaran berkesan antara zarah-zarah lebih tinggi. Stop. Salah. Kalau AC ya. Ha, AC. Ingat tau? AC ya. Ah, ha, kalau keluar lagi soalan macam ini dalam esei, kamu tak bandingkan, kamu akan dapat. Jangan salahkan saya kalau kamu salah nanti. Okey. Saya memang strict dalam pemarkahan. Okey, dalam pemarkahan memang saya strict. Biar kamu salah sekarang, jangan waktu exam nanti kamu salah. Kamu ambil iktibar. Okey. Kita pergi kepada soalan seterusnya, sketch. Lakarkan graf. Okey. So, kalau dia suruh lakarkan graf, so confirm lah macam yang tadi je lah. Ha, so tak payah susah-susah, pastikan dia dua markah, pastikan label. Okey, untuk dua markah ni yang pertama, kamu punya graf sini kena ada nama dan unit. Paksi Y ada. Paksi X ada. Kemudian, kamu buatkan dia punya curve. Hmm. Kemudian, kamu label. Dah, siap. Baru dapat dua markah. Okay, kalau lah tiba-tiba kamu tak ada unit, unit, tak ada dia punya kepala ni, salah. Okay, so cikgu nak tunjukkan. Okay, yang ini, okay, ni explanation dalam bahasa Inggeris is okay. Ha, korang jangan risau. Ha? Bila dia cakap tentang bahasa Inggeris sikit pun korang dah rasa pening. Jangan, jangan, jangan. Ah ha, bersama dengan cikgu. Okey, kalau jumpa soalan uh, ni yang ini, yang ini point tentang dalam bahasa Inggeris jangan risau. Okey, cikgu akan explainkan kamu. Okey. Tengok kepada knowledge yang dia bagi. Tengok kepada nota ataupun ilmu yang dia dia bagi kat sini. Okey, nampak tak sini sayang-sayang semua? Nampak tak apa point yang cikgu perlu cakap tadi? pan yang pertama kamu cakap tentang faktor contoh yang ini dia kata yang ini zinc aa, apa namanya ketulan zinc yang ini zinc powder serbuk zinc yang pertama dia cakap tentang saiz siapa yang lebih smaller lebih kecil eksperimen 2 lebih kecil daripada eksperimen 1 ni satu markah dia bandingkan nampak tak okey yang kedua kamu mesti cakap tentang total surface area ataupun luas Jumlah luas permukaan yang terdedah untuk pelanggaran dalam eksperimen 2 lebih besar berbanding eksperimen 1. Dia bandingkan tak? Ya, dia bandingkan. Kena buat. Okey, kemudian. Uh, frekuensi pelanggaran. Mesti cakap. Di antara... I, I, uh, atom zinc dan hidrogen ion dalam eksperimen 2 lebih tinggi berbanding eksperimen 1. Kita tulis ya. Kemudian frekuensi pelanggaran berkesan di antara zinc atom dan hidrogen ion ataupun di antara zarah-zarah. Ingat. Ingat ya. Dalam poin yang ini kamu poin yang kedua kamu tak boleh buat zarah-zarah. Poin yang ketiga kamu buat zarah-zarah tak apa ada masalah. Okay, so daripada eksperimen 2 lebih tinggi berbanding eksperimen 1. Kena cakap ya? Berbanding. Okay, kena cakap. Ini tak lengkap ni. So, yang keempat. Kadar tindak balas eksperimen 2 lebih tinggi berbanding eksperimen 1. Kena cakap. Yang ini semua dia tak komplain, Kalau saya, saya salahkan dah. Dia tak ada cakap, dia tak cakap, dia tak cakap. Kena buat. Ingatlah pan yang ini di dalam esay seorang esay ingatlah poin ini. Insya Allah kamu tidak akan dapat markah kurang. Selalunya ya untuk perbandingan markah dia doa, no no, markah dia adalah 10 markah. At least dia ada dua perbandingan eksperimen yang dia nak. Poinnya tetap sama. Nampak tak poinnya? Poin point satu dan poin dua adalah faktor. Nampak? Nampak tak? Sains mesti kamu kaitkan dengan jumlah luas permukaan. Kalau kepekatan, kat sini kepekatan, kamu kena kaitkan dengan nombor ataupun bilangan zarah per unit isi padu. Kena ingat ya, poin yang ini ya, dua poin ni, poin yang pertama dan poin yang kedua. Pertama adalah faktor. Yang kedua adalah dia punya ulasan, dia punya alasan. Kamu peganglah kepada saya punya poin ni. InsyaAllah kamu tidak akan menggelimpung pergi ke tempat lain. Sepuluh markah di dalam tangan. Kamu nak sepuluh markah tak? Sengreng? Yo, kamu nak markah sepuluh markah tak? At least you dapat sepuluh markah tau dalam ni. Okay. So, nampak tak? Point yang ini, yang nombor tiga, point nombor empat, point nombor lima sama. Nampak? Sama kan? Yang ke yang ketiga dia tengok tentang apa ni? Frekuensi pelanggaran. Ini pun cakap frekuensi pelanggaran. Yang bawah ni pun cakap tentang frekuensi pelanggaran. Yang ini frekuensi pelanggaran berkesan. Frekuensi pelanggaran berkesan. Ini pun sama frekuensi pelanggaran berkesan. Zinc hidrogen, zinc dan hidro, uh, ion hidrogen. Ini pun cakap sama, ini pun cakap sama, ini pun cakap sama. Betul yang boleh kamu hafal. Okey. Kemudian, apa yang kamu nampak? Kamu dia cakap kesimpulan dia. Maksudnya ini adalah kesimpulan. Siapa kadar tindak balas yang lagi cepat, lagi tinggi? Eksperimen 2 daripada eksperimen 1. Eksperimen 2 daripada eksperimen 1. Okey. So ni ingat ya. Kalau faktor kepakatan, hujung dia tak sama. Okey. Sebab bilangan mol dia tidak sama ya. Okey. Ingat tu. Nampak tak point mana yang cikgu kata yang berbeza? Point 1 dan point 2. Point 1 dan point 2. Point 3, Poin empat, poin lima, ayat sama. Cikgu tak nak nampak lagi kesalahan yang sama semasa kamu jawab exam nanti. Jangan ya, jangan jawab, jangan jawab. Jangan buat ataupun jangan ulang. Pelajar, saya kesian tau bila saya tanda-tanda eh. Tanda-tanda kertas pelajar ya. Bila saya tanda-tanda kertas pelajar, pelajar tu hanya tertinggal ini je. Zinc dan ion hidrogen. Sayang kan? Sayang sangat salah tu. Tak dapat point. Dia tak bandingkan. Ha, dia tak bandingkan. Saya cari dia punya tulisan tu, esay tu kan. Panjang sampai bawah. Tapi tak ada comparison. Tiada perbandingan. Salah. Ha. So kalau ini kena ada kat lah. Ha. Setiap faktor mesti ada alasan. Contoh macam temperature ataupun suhu ni. Faktor dia adalah tenaga kinetik bahan tindak balas. Dalam eksperimen 2, lebih tinggi daripada eksperimen 1. Nampak tak? Senang kan nak belajar kimia? Senang sangat kalau kamu selalu buat latihan. Sebab tu cikgu kata pelajar-pelajar tingkatan 5 khususnya. Okey, pelajar-pelajar tingkatan empat yang akan menjadi pelajar tingkatan 5, buatlah latihan mulai sekarang bukan dah nak exam baru kamu pergi buat latihan. Bila saya lihat kan pelajar-pelajar yang hadir pun adalah pelajar-pelajar yang sama masuk dalam kelas. Mungkin mereka tak ada internet tak apa it's okay tapi pastikan buat latihan. Muka yang sama masuklah dalam kelas, muka yang sama yang akan pergi ke hantar tugasan. Ah ha, itu biasalah kan. So tapi kita kena berubah. Okay pelajar-pelajar semua sayangkan, sayang tak? Semata-mata itu je tak ada, kamu dah salah. Ruginya. Ha, 10 markah tau. Okey. So, lepas ni cikgu nak tengok skill kau orang menjawab. Okey, last. Okey, soalan yang last. Okey, soalan ini dia tentang asid sulfurik. dia guna ketulan. Yang ini dia guna katalis ataupun mangkin. Ha. Nampak tak? Yang ini tak ada tentang mangkin. Mangkin Okey, saya so, nak ingatkan ya, mungkin dia punya point tak sama. Ada berbeza sikit, bukan tak sama semua. Berbeza sedikit berbanding dengan tiga faktor ini. Nanti kita lihat, jangan risau. Okey, so isi padu, temperature dia sama, suhu dia sama. Ah, jumlah isi padu dia kalau kamu lihat yang guna, guna mangkin dia lagi tinggi. So maksudnya kadar tindak balas eksperimen 2 lebih tinggi daripada kadar tindak balas eksperimen 1. Okey. oh, ah, dia suruh lukiskan. confirm lah. Okey bila dapat je soalan macam ini lukiskan okay, rajah. Okey bila dia suruh lukiskan rajah, okey cikgu tunjukkan jawapan terus. Cikgu tak nak lukis sebab lukisan cikgu tak cantik. Okey cikgu contoh eh. Okey so, semua orang lukis. Okey walaupun tulisan ni pun tak cantik, oh tak cantiknya orang yang lukis. Okey, Saya nak cuma nak tunjukkan kamu. Okey, saya nak tunjukkan kamu markah yang akan kamu dapati. Okey, kamu dah pernah dah walaupun tak belajar di 4, tak buat eksperimen ni it's okay, jangan risau. Okey? Nanti kita buka sekolah kita akan buat. Okey? So, nampak? Functional diagram. Apa maksud functional diagram? Diagram ataupun rajah yang berfungsi. So rancah yang berfungsi ini bermaksud, okey ini bermaksud maksudnya adalah dia punya ini mesti keluar. Stopper dia ataupun penutup ni kena keluar. Yang ini kena masuk dalam. Jangan terlalu dalam sampai ke atas. Itu pun boleh salah. SPM tahun 2020. Sebiji soalan macam ni keluar. Okey, kemudian nampak tak apa? Biwaknya besar benar. Ah ha, tak boleh lah. Biwaknya kena janganlah besar benar macam roket je. Ah ha, buat kecil sikit. Kemudian mesti ada kamu punya clamp kat sini. Clamp tu apa cikgu? Pengapit. Ah ha. yang ini lukis macam ini. Kemudian pastikan air ni kena ada dash-dash. Kamu label air tapi kamu tak ada dash-dash salah. Ingat tu. Syahdan, ingat dia. Tak ada dash-dash, sulfuric acid, asid sulfuric ni pun sama. Tak ada dash-dash salah. Walaupun kamu label betul. Okey, itu adalah uh, apa namanya? Ah uh, markah yang pertama. Markah yang kedua kamu label. Labelkan asid sulfuric. Okey, yang ini satu lagi label tertinggal ni. Ah ha, ni label apa ni? Ini zinc kan? Dia pakai apa tadi? Dia pakai zinc kan? Ya, yeah, dia pakai zinc. Ha, maksudnya Zing dia tertinggal So, sini ada mesti kena zing lah So, kalau macam ini tertinggal Untuk markah label tak dapat lah Dia hanya ada markah functional diagram Gambar rajah yang berfungsi Janganlah rasa macam kecewa sangat uh, Bila tengok kimia ni terlalu strict dalam menanda Ya yeah? uh, Kalau kamu banyakkan latihan okay, Banyakkan latihan Banyakkan melukis Contoh melukis uh, So, adakan, akan ada satu soalan prosedur keluar untuk melukis pelajar-pelajar tingkatan 5. Bocor dah soalan cikgu. Ke ada satu prosedur. So ingat. Kena ingat ya. Eksperimen memang banyak lah eksperimen. So kita tengok. Kita dah pernah buat. Ha, so tengok nanti ya. Okey, so kita pergi kepada soalan yang seterusnya. So nanti kamu lukiskan seperti itu. Okey, kemudian kita jawab soalan yang ini. Okey. Tuliskan persamaan. Okey, bila dia tulis persamaan di sini maka dia mesti dua. Rasa. Okay. So, kalau markah ini sepatutnya dia kena dua markah. Dia tak boleh satu markah. so, ada kesalahan dekat situ lah untuk rubrik pemarkahan. Okay, dalam SPM, kalau apa-apa pun untuk menuliskan persamaan, dia mesti dua markah. Okay, so persamaan ni adalah di antara zinc dengan cikgu. Perlu tak buat di keadaan pepejal? Tak perlu sayang. Kamu hanya buat ini saja. Asalkan formula ni betul. Asis akan jadi zinc sulfate tambah hidrogen gas. Kalau bahan tidak balas, hasil tidak balas, betul, satu markah. Seimbang, betul, satu markah. Ah, so dua markah dekat sini sepatutnya lah. Eh, tapi tak apa, dia bagi satu-satulah. Okey. Kita pergi kepada soalan. Ah, soalan ni. Kalau pelajar tingkatan 5 yang lupa, tolong tengok balik bagaimana nak kalkulasi. Sebab itu cikgu kata apa ya? Jadi buat banyak latihan objektif. Okey, Mulai sekarang, buat satu minggu dapat 40 soalan puluh. Satu minggu cikgu Bukan satu hari cikgu kata. Satu minggu kau jawab 50 soalan insya Allah setiap minggu masuk dalam kepada engkau. Betul cikgu cakap. Lagi-lagi untuk calculation, untuk persamaan ini. Persamaan pula apa pengiraan begini. Okey. So dia suruh hitungkan. So bila dia suruh hitungkan, cikgu kata apa step yang pertama kalau hitung mesti cari dulu bilangan mol. Apa maklumat yang dia bagi? Maklumat yang dia bagi adalah isi padu dan kepekatan untuk asid. So daripada situ apa yang kamu boleh buat formula? N sama dengan MV bahagi seribu nak dapatkan nilai N. Apa itu N? Nilai bilangan mol. Step yang pertama ingat, cikgu cakap apa? Cari bilangan mol. Tulis. Tulis. Tulis, Tulis bilangan mol siapa? Asid sulfuric. Tulis. Ha, pemeriksa tak tahu kau cari apa sebenarnya ni. Ah, ha, so, buatlah. Dia punya persamaan, pengiraan. Okay. 0.0025 mol. Okey, step yang kedua cikgu cakap apa? Cikgu cakap ratio ataupun nisbah. Okey, so 1 mol ah 1 mol siapa tadi? Kita nak kira apa ni? Oh guys, So 1 mol asid sulfurik akan dapat akan dapat 1 mol asid sulfurik sini satu kan? so sini pun akan dapat satu juga so satu nisbah satu mol hidrogen gas kalau ini 0.0025 mol asid sulfurik so berapa mol hidrogen gas 0.0025 ha inilah kalau pemeriksa tak nampak perkadaran macam ini kamu tak akan dapat point nombor dua. markah nombor 2 Okay, point nombor tiga ataupun markah nombor tiga. Dah dapat ini, kamu cari apa yang kamu nak. Kamu nak isi padu. Isi padu siapa? Isi padu gas hidrogen. Tulis ya. Okay, isi padu gas hidrogen kamu. So, daripada mol nak dapatkan isi padu. Kalikan mol dengan mola Mola, isi padu mola. So, isi padu mola kamu adalah 24. Dia dah siap bagi ni, nampak? 24 kat sini. So, kira-kira kamu akan dapat 0.06 DM padu. Cikgu, kat sini cikgu saya tak bagi buat unit boleh? Tapi akhir saya buat unit boleh? Tak ada masalah? Okay. So, ini cikgu nampak. Cikgu nampak kamu buat perkadaran. Satu markah lagi. Kamu buat jawapan yang last. Satu markah. Okay, so, tiga markah dekat sini. Okey, pergi kepada soalan yang seterusnya. Okey, soalan yang seterusnya adalah mengenai calculation, pengiraan. Okey, kamu tengok sini. Dengan merujuk kepada data, hitung kadar tindak balas purata. Dia kan, tak ada masalah kalau kadar tindak balas purata. Yang masalah kamu adalah bila dia suruh cari kadar tindak balas pada masa ke-90 saat itu masalah. Sebabnya kamu kena buatkan segitiga yang cantik. Yang sentuh kepada masa tersebut. Okey. So, yang pertama. Dia suruh hitungkan untuk eksperimen satu. So, kamu tengok eksperimen satu berapa isi padu. Bahagikan dengan masa. So, masa dekat sini berapa dia bagi? Semua sama kan? 180 kan? Dia tak tangkap. Oh, ni. 3 minit. 3 kali 6 18 180 minit. Okey, so nak kira yang ini adalah eksperimen 1, tengok kamu punya jadual. Ah, ha, jadual dia kamu isi padu kamu dapat 40, so bahagikan dengan 180. Ah, ha, so kamu akan dapat 0.222 cm padu S -1. Cikgu, saya nak tukar kepada minit boleh? Tak ada masalah. 40 bahagi 3. Ah, ha, sebab atas dia dibagi 3 kan? tiga apa? Tiga minit. Ha, cikgu saya nak tukar kepada tiga minit boleh? Boleh. Tapi asalkan kamu punya ni kamu buat lah. Okey, contohnya cikgu nak buat minit kan? So cikgu dah buat lah. 40 bahagi 3 minit. So, cikgu akan dapat 13.33 cm padu minit negatif 1. Haa, okey. Asalkan kamu punya uh, unit kena ada. Okey, eksperimen 2. So, eksperimen 2, 52 bahagi dengan cikgu nak buat masa saat contoh lah kan. 0.2889 Paling kurang 3 point lah Kalau korang nak letak okay? So yang ini pula adalah 52 bahagi dengan minit uh, Bahagi dengan minit So kamu akan dapat 17.33 cm padu S negatif 1 Okay dah siap Okay Oh, dekat sejam juga kita ya. Okey, compare. Nampak? Dia suruh bandingkan. Sekali lagi soalan perbandingan. Okey, so kalau untuk perbandingan ini, okey, untuk point yang nombor dua ni tak ada ya. Ni. Frekuensi pelanggaran ini tiada. Dia terus kepada frekuensi pelanggaran berkesan. Uh, point tu kamu tambahkan dengan merendahkan uh, apa namanya tenaga pengaktifan. Ha okey, pengaktifan ni. Nampak? Okey, ini dia punya nota. Okey. Okey, nota yang ini contohnya ni eh, dia gunakan apa uh, namanya katalis ataupun mangkin. So kamu cakaplah eksperimen 2 dia guna mangkin apa? Kena cakap ya. Bertindak sebagai mangkin. Kena cakap yang ini. Ini ada point ya. Kalau kamu tak sebut, tak ada markah untuk point yang ini. Okey. Kemudian, apa fungsi katalis? isip a uh, mangkin. So mangkin dia akan menyediakan laluan alternatif untuk bahan tindak balas dengan merendahkan merendahkan tenaga pengaktifan. Kena cakap. Okey. Kemudian uh, oh nampak gaya ini dia cakap juga kat sini. Frekuensi pelanggaran bagi zinc dan hidrogen ini... Nombor uh, eksperimen dua lebih tinggi daripada banyak eksperimen... Sepatutnya tak perlu cakap pun tak apa. Tak apa kalau kamu cakap, cakap je lah. Haa, okey. Tapi bagi saya yang ini yang saya menanda yang ini tak payah. Terus kepada frekuensi pelanggaran berkesan untuk antara zinc dengan hidrogen ion eksperimen 2 lebih tinggi daripada eksperimen 1. So kadar tindak balas bagi eksperimen 2 lebih tinggi daripada eksperimen 1. So kalau kamu lihat dia punya uh, akhir eksperimen dia punya graf sama. Okey. So yang ini Okay, nampak tak yang ini? Okay, apa beza dua ni? Ha, nah, beza yang dua ni, yang eksperimen satu dia gunakan asid etanaik. Asid etanaik adalah asid lemah. HCl, asid kuat. Apa beza asid kuat dengan asid lemah? Asid kuat dia akan mengayon sepenuhnya di dalam air untuk menghasilkan kepekatan ion hidrogen yang tinggi. Yang cikgu suruh selalu ingat tu. Asid tanah adalah asid lemah yang mana dia akan mengion separa di dalam air untuk menghasilkan ion hidrogen yang kepekatan ion hidrogen yang rendah. Okey. Kemudian. Okey, untuk kepekatan kamu kena cakap bilangan hidrogen per unit isi padu. Okey, barulah kamu cakap tentang Uh, kolik, uh, frekuensi collision ataupun Pelanggaran frekuensi Frekuensi pelanggaran Frekuensi pelanggaran berkesan wajib dah cakap Kemudian kamu bandingkan kadar tindak balas Okey, so dekat sini Eh, okay, beza Dia akan pakai eksperimen 1 Eksperimen 2, eksperimen 3 Eksperimen 3 pula dia pakai H2SO4 Apa tu beza H2SO4 dengan HCL H2SO4 ni adalah asid sulfurik, dia adalah jenis diprotic acid ataupun asid diprotik yang apabila mengayon menjadi du, akan menghasilkan 2 mol hidrogen. Manakala HCl dia akan menghasilkan 1 mol hidrogen sahaja. Tapi dua-dua ni kategori ni adalah asid kuat. Janganlah pula kau kata ini asid kuat, ini asid lemah. Jangan. Ah, ha, dua-dua ni asyik kuat tetapi tahap kebesan dia. Ha, maksudnya tahap dissociation. Ha, tahap apa kita panggil? Ha, pengayonan dia berbeza. Ha, so dekat sini dia menghasilkan dua mol ion, dekat sini dia menghasilkan satu mol ion sahaja. Okey, so di situ explanation kamu kena cakap lah ha, So bilangan nombor hidrogen per unit volume dalam eksperimen 3 lebih tinggi Sebab itu eksperimen 3 ni lagi tinggi nampak Ha. Dan akhir eksperimen dia tak sama dengan eksperimen 2 dengan eksperimen 1. Ha, sebab dia, dia punya kepekatan ion hidrogen ni lagi tinggi. Sebab tu dia lagi tinggi. So, sebab tu eksperimen ni bila disuruh lakarkan graf, jangan pula kau samakan dengan ini. Salah. Dia mesti lagi tinggi. Ha, sebab kepekatan ion hidrogennya tinggi. Ha, Okey. Ingat tau. Okey. Nanti cikgu carikan point untuk katalis ni. Cikgu tak puas hati pula. di point ni. Salah ni point ni point yang nombor dua tu tak perlu sepatutnya. Okay. So, bandingkan kadar tindak balas. So, dia suruh bandingkan lagi sekali. So, kamu cakap lah. kamu cakap kadar tindak balas purata. Bagi eksperimen. Dua. Lebih tinggi daripada eksperimen satu. Nampak tak? Cikgu buat perbandingan tak? Ya, cikgu buat perbandingan. So, kamu katalah fungsi katalis tersebut atau pemangkin. Mangkin akan merendahkan tenaga pengaktifan. Okay, tapi kalau dalam asid, kamu kena namakan dulu mangkin tu apa. Apa mangkin yang digunakan dalam eksperimen ni? Ha, mangkin yang digunakan dalam eksperimen ini adalah kuprum 2 sulfat. Ha, dia sebagai mangkin. Ha, kuprum 2 sulfat ialah sebagai mangkin di dalam eksperimen 2. Ataupun kehadiran mangkin di dalam eksperimen 2, ha, terdapat kehadiran mangkin di dalam eksperimen 2. Eksperimen 1 tiada mangkin. Mangkin berfungsi untuk merendahkan tenaga pengaktifan. So, kamu cakaplah lebih banyak ha apa ini cikgu tertinggal lebih banyak pelanggaran zarah untuk mencapai tenaga pengaktifan yang lemah so dia nak dia nak capai tenaga pengaktifan tu Okay So dia perlukan mangin Sebab so, tu Macam tenaga pengaktifan ni Macam barrier lah Barrier tu apa cikgu? tu Penghalang uh, So dia nak lepas penghalang uh, Dia nak lepaskan penghalang dia uh, So dia kena rendahkan Dia punya tenaga pengaktifan Kalau tak Dia akan uh, Susah lah Dia nak buat, kada, uh, nak buat tindak balas uh, Okay So semata, uh, Tenaga uh, Apa namanya frekuensi pelanggaran berkesan lebih tinggi dalam eksperimen 2 banding eksperimen 1. Ha, ayat yang ini. Ayat ini yang dia tertinggal. Ini. Yang bawah ni ya. Ayat frekuensi pelanggaran ini kamu tukar kepada lebih banyak pelanggaran zarah untuk mencapai tenaga pengaktifan yang pengaktifan yang apa oh ni untuk lebih apa cikgu Ziana ni lebih banyak pelanggaran zarah untuk mencapai tenaga pengaktifan yang rendah astagfirullahalazim okey yang rendah Okay. Frekuensi uh, pelanggaran berkesan lebih tinggi dalam eksperimen 2 berbanding eksperimen 1. Uh, so, point ini cikgu Gura tadi kata. So, untuk mangkin, yang pertama kamu cakap lah. Okay, siapa mangkin? Apa fungsi mangkin? Okay. Kemudian lebih banyak yang ni point yang kena cakap. Lebih banyak pelanggaran zarah untuk mencapai tenaga pengaktifan yang rendah. Okey. Kemudian frekuensi pelanggaran berkesan lebih tinggi dalam eksperimen 2 berbanding eksperimen 1. Okey, dah settle dah. So dah 9.14, cikgu dah terguna 14 minit sebab tadi pun kita guna lambat. Cikgu pun bebel lah banyak sangat kalau tak sejam dah ni. Okey, so ada apa-apa soalan tak daripada semua pelajar? Okay, kalau tak ada kita stop sangat situ sahaja. Terima kasih banyak-banyak datang hari ini punya kelas. Semoga saya doakan semoga kamu semua berjaya di dunia dan di akhirat insya-Allah. Okay, assalamualaikum